3, 2, 1, hello. Assalamualaikum guys. Bersama saya lagi Chef Evan dan juga Daniel Zombie. Dan hari ini kita akan bermain Besarnya Mouse tu. Ya, yeah. Dan hari ini kita akan bermain game Internet Cafe Simulator yang highly requested. Besarnya monitor tu. Bila kita nak belah daripada skrin ni ya? Duduk kat sini. Sabarlah. Okay, jadi Zombie join kita. Tapi game ni one player. Okay, jom let's go. Start. Tak ada. Ui, dah. Handsome. Cafe ni letak orange. Orange BSD. Orange BSD, yeah. Orange BSD, so startup aim to grow your business only with standard support without bank loan. Apa barang loan ni, aduh. So kau nak letak, nak ada loan ke atau? Dua-dua loan. Tak, yang ni without loan, tidak bank loan. Dan ni this is the hotel room you rented for. You can eat food or sleep here. Ini rumah kau. Wah, ke 20,000. Duduk hotel je dah boleh buka cafe ya. Gila lah itu lah. Sekejap. Kalau kat Malaysia boleh buat macam Oi, tu. Mouse sensitivity dia macam hare. Kau nak buka pintu pun tak boleh. Sedih. Tak, dia lapar sedih. Kau nak cek pintu nak makan. Eh, mandi belum pasal ni kau kat belakang pintu gila. Tu lah. Tak, dia suruh aku makan. Ini apa pasal bilik kosong ni? Bilik apa ni? Closet. Ini office. Wah, ni sisi aku. Andai aku beri. Kau kat rumah kau. Tahu. Ni rumah tamu mesti ada dapur. Wah, tak ada hotel macam ni. Hotel ni. Ini suit ni. Pizza. Otak ada pizza simpanan tu. Makan. Aduh. Oi, kau dah bodoh. Kau habiskan semua makanan kau dalam tas sekali. Habis minggu depan esok-esok kau nak makan apa? Ya, dia. Bodoh. Dah pergi. Ya. Mesti ada sebab kenapa. Bang, mainlah internet simulator bang. Mesti ada sebab. Oi, bapak besar mak hotel room dia. Ini hotel ni. Hotel ini dah apartment dah ni. Apartment. Wah. Sama ada kau tak pandai baca tadi dia tulis apartment atau rumah. Taklah, aku pun tak baca sangat. Okey. Oi, orang dia cembangang eh. Kita nak pergi mana? Wow, besarnya meja tu. Wah, kau tengok oi, bucket seat. Ada game PC ah. Oi, besarnya benda biru. Bak mahal. 1,500. Ni eh? Aku punya kedai! Orange BSC! Masuk kedai! Bapak lah, bersepa-sepa, Mai! Apa benda je? Sekejap. Apa ni apa? Kau ambil baseball bat, kau hantuk balik. Tak ni. Boleh, bodoh! Bodoh jangan. Orang biasa lah dulu. Ni. Apa curi? Ini mesti pencuri. Nampak? Oh, terkejut. Macam tu reaction dia. Senang betul buat render. Senang tu render. Aku takut kena ni ah. Tak ada. Ni apa ni? Apa kau takut? Dalam dunia bisnes ni, kita kena ambil risiko. Weh, ni tutup. Oh. Kena beli barang dulu ke? Dah, tutorial tak bagi. Kau ajar main game. Bilik. Tempat pun kotor. Wow. Oh, masuk. Tak, sekarang okey ada. Okey, aku kalau pergi sini. Ni aku punya sisi kan? So, ni ada. Alah, tak ada pas tu. Use komputer je lah. Baguslah, duduklah atas pijar kau. Baguslah. Nak start komputer pun tak tahu. Bapak bunyi komputer dia pun. Boom! Zamazor! Zamazor! Zamazor hotak dia. Steam ada Steam? We sell cops routine inspection hours. Deep web weh, deep web. Sell item tutorial. Ni dia. Baca. To set a computer you must first buy a table, after installing the table next to part. Oh, kena beli barang dulu ke? Baca tak habis lagi, kau dah tutup. Amboi. Ni BTC miner weh. Weh, boleh buat Bitcoin tu. Thief can break into your shop and steal some your... Tutup! Tanya macam ni. Dah breacher each room, okay dah. Okay dah, each room dah, tutup. Sell item, if you okay dah.
Okey, aku dah pandai. Aku dah pandai. Aku dah pandai. Kalau ah, kan tadi yang hire ah, apa tu? Chief. Itu chef. Eh, chef. Chief apa ke? Oh, dah aku ingat chief ni chef we. Memang benda nak masuk dalam kedai kau buat apa? Tok. Ayah. Cleaner, tak ada cleaner. Kalau tak ada cleaner, cari penyapu. Mesti ada cleaner. Itulah aku nak beli penyapu. IC design. Ini apa? Ni tu cat, ni tu cat. Store. Ha, building develop. Tak ada. FP. Oh, itu yang lock, yang lock-lock tu. Yang tempat lock tu. Kau boleh beli. Oh, ya. Nampak, itu kitchen tu. 27. Table ah. Ah betul. Kat dalam dia tunjuk table macam just dia eh. Dua. Ya mouse. Oh mouse. Fazer oh, yeah. R. Fazer eh. Fazer R. Apa ni apa? Keyboard. Oh ni penyapu. Ah sapu ah. Ah pandai. Ah sapu. Ah tengok hilang ah. Betul tu. Ini eh bila masa ada benda ni tadi? Okay, jom kita menyumbu. Wah, betul. Okey. Oi, siapa hisap ongkot dalam kedai aku ni? Aku benarkan pot saja. Sekejap, buka pintu. Kau nampak. Wah. Kau dah cuci kedai sini, apa lah. Uish. Oi, ya Allah. Aduh, bapa. Mesti kan. Ini kan. Kalau mak aku tahu ni, masak aku ni. Kami oh. Tengok apa? Tengok ni, ha. Foto betul. Siapalah. Ha, itu bad ke? Aduh, mak. Tu ah, tak apa-apa. Aku sekarang ni yang belah sana aku. Bersihkan. Bersihkan. Okey, kita bersihkan. Kita fokuskan. Kita boleh bawa masuk barang. Betul. Oh, okay, boleh menjana income. Sekarang bukan, sekarang kita nak buat bisnes ya, bukan buat onar eh. Bukan buat dream gaming setup. Apa? Aku kena beli barang dulu kan. Barang lah dulu. Okay, kena jap. Beli. Sekarang ni jap. Aircon tak ada kan? Rumah tak ada. Tempat tak ada aircon kan? Tak ada. So, aku rasa aircon penting. Kita RM20,000. Tapi ini untuk ambil aircon mahal ke? Ambil aircon. Murah lah. Aircon yang 4 bintang tu lah. RM1,700. Eh, mahal. Kita ambil murah dulu. Aircon murah. Tak sejuk lah. Kalau orang nak masuk kedai kau, kedai kau mestilah kena cantik. Yelah. Mestilah kena ada benda yang menjurun kan. Kalau setakat aircon cikai je ni, kejap 10 minit rosak. Kejap 10 minit. Oi, apa ni? Virus. Ada antivirus tak? Boleh beli game. GTU 6. The Witcher. The Witcher. Bukan Witcher. Zifak wey. Apa ni? Oi, banyak tel virus. Minecrafter. Minecrafter 2. Gila lah. Bug Royal. Wey, beli ni wey. The Last of Us. The Last of Us. Oh, aku beli macam-macam. Oh, okey. Ya Allah. Yeah, cute single girl in your area. Oi. Oh, habis kena. Aduh. Itu mah, kena hack. Ah, tu gaming chair warna putih tu. Itu paling power. RM2,000 wey. Bapak mahal. Tu ni. Ya, RM90 tu. Ah, ambil lah. Itu gaming chair power wey. Main-main. Oh. Kau biasa-biasa weh. Itu sekali duduk weh patah dua bhai. Bukan patah dua, kau jadi pro weh. Okay, table. Ah, okey. Dia punya meja tadi dia kata ada konsol, ada untuk konsol, ada untuk PC. Di komputer ha ni. 1200 lah untuk komputer. Untuk komputer tak payah mahal. Aircon pun tak ada. Wow! Ah bodoh. Jangan. Ya bodoh. Tak lah kena hack tadi. Oh, ibu sap. Ini lah. Computer table. Ya. Tu kena keluar. Tak, mana ya, tu? Cik, ya, tengok keluar. Ada kotak-kotak kat luar tu. Tengok depan kedai. La ilaha illallah. Kau cakap dah kau ni memang. Okay.
tak nak dengar. Apa dua? Wow! Nasib baik tak hancur. Ini kan? Mana yang kena aircon lah? Aircon tengah. Aircon tengah aku letak. Dia aircon tengah tu. Kau betul. Haa. Macam ni. Tengok belakang. Ruang macam terlebih eh. Alah. Okay, jom kita ambil barang lagi. Ni apa ni? Plastik chair. Aduh. Gaming chair. Aircon dulu lah. Ya, aku tak sabar nak baling aircon ni. Bosak. Aku bodoh dengan kau. Okay, put. Alright, cantik pasang. Eh, tak boleh pakai aircon sini? Amboi? Oi, tak boleh. Wajar. Inilah ada output. Ha, tu boleh. Bos, semua kena aircon. Aku bangang sikit lah sebab tak perlu pernah lagi ada orang letak aircon atas tu. Kalau orang lewat, kalau orang jalan kan, kalau aircon tu, kalau ikut nasib. Kalau aircon tu terjatuh atas kepala lah. Nasib mana. Right. Boom. Papak sampah saya plastik chair aku. Function. Isi aku. Depanlah penyapu tu. Beli ni kitchen. Beli kitchen. Settle ni dulu lah. Dia tak penting. Oh lama handsome je. Oh lama monitor CPU tak beli. Dah. Isyang. Oh CPU. Isyang. Ni mesti mahal tu. Kira satu. Game console. Oh Allah, mampus. Cari cepat. So, kau kena beli yang gaming punya. Tak boleh beli yang macam Microsoft XP. Ni okey kot? Ni okey. Aku rasa sebab PC biar mahal sikit boleh pakai lama kan. Tak 499 lah tu. Come on lah, 499 lah. Cepat lah, 499 lah. Satu je. Dah. Yeay. Q ni. Oh, dia lah. Weh. Bodoh. Nasib baik. Nasib baik. Tak boleh kau tengok original placement yang elok-elok. Kau lah tak pasang yang elok-elok. Cuba kau letak daripada atas. Oi, transparent lagi pak aku tengok. Haa tu. Dia nak tembus. Tak. Tak betul lah. Dah. Bosak. Eh, nanti tak. Letak lah. Dia tak kisah sengit macam mana pun. Orang datang pun akan sengit juga. PC, unbox PC. Bodoh. Tak relax ya. Kau tak relax. Apa kata kau letak daripada tepi? Oh, sengit kan macam ni. Ha, apa boleh DPI tinggi. Bodoh. Ini paling mahal sekali. Saya nak buat lah. Papa cantik. Letaklah tas. Pulau maizem. Janganlah letak macam tu. Sekejap. Sekejap. Kau buat ke? Keyboard tu ke kiri sikit nanti. Lepas tu so boleh ada ruang. Ya, kau nampak tak? Engineering explain. Settle. Kita jatuh PC kan, dah 6. Okay lah, dah start business. Start. Okay, start business. Open. Okay, nice. 2 hours later. Oh! Yes! Akak datang kak, so akak boleh try PC saya. Akak ni macam panjang ke? Itulah. Akak macam panjang lah. Asal sedih. Janganlah sedih. Kita main GTU. Saya rasa dia main dekat bawah. Aircon tak. Wih, marah. Marah terus. Mahal eh. Ambil baseball bat. Sial. Eh, tak sedap. Pusing aku. Tak ada. Kau serial tak. Kau ambil baseball bat tu, kau letak balik ni. Okay, kau letak balik ni. Woi! Woi! Woi, bodoh PC aku jatuh, woi! Siut! Sudah!
Pisang kau, Roy. Mampus ke ah. Pisang. Pisang. Waduh, waduh. Waduh, waduh. Waduh, waduh. Waduh, waduh. Waduh, waduh. Ya Allah. Apa ni? Aku zoom monitor kau dah barai tu. Sebab aku tengok monitor kau X. Walaupun atas meja. Haa, aduh. Haa, Asia. Serius lah. Okay. Nice. Wow. Ini. Barai. Keyboard lah. Keyboard problem eh. Keyboard problem. Alamak weh. Asal tak. Asal tak jala weh. Oh, siap baik. Oi, siap baik. Dah keyboard mahal, Mat. Tolong ah. Okay, nice. Oh. Baru bisa dia jalan. Disebabkan basketball tu. Abang dah datang, bang. Datang, bang. Mai sini. Masuk, masuk, bang. Zombie. Macam nak mampus. Oh, homeless, homeless, homeless. Aduh. So, aku hungry, aku hungry, aku hungry, aku hungry. Hungry balik rumah. Makan oh, lah. Makan sini lah, makan sini lah. Ini makan ada komputer. Ada jual, ada jual. Kau kitchen pun tak ada, kau nak makan macam mana? Tadi aku nampak. Ada apa? Ha ni, hotdog. Yelah ni memang beli hotdog. Takkan hotdog tu keluar daripada skrin? Weh, ada pencuri, ada pencuri! Ah. Ada pencuri! Ah. Pencuri! Cepat, cepat, cepat! Buang ajar mana? Baseball bat, baseball bat, mana, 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 mana? Cepatlah weh! Weh! Weh, bodoh, cepat! Mana basi? Mana baseball bat aku? Woi, kacau nama ni. Pow. Woi, dia lepas ekor ni. Bongok betul lah. Macam mana dia lepas ekor ni? Kesian. Akhidat. Ekor pun, ekor pun macam kau bentuk ekor dah. Dua. Hei, macam-macam hal lah. Hei, ini kok. Dah, kau buat apa? Lepas. Hei, bodoh. Bodoh lah. Tak, aku nak berlambungkan mamat. Kena dah. Cetak kau dah rosak pun dah. Woi. Okay dah. Customer mana customer? Tak, kalau. Woi, review, bye. Apa? Isyak. Tinggal rebound. They hit me when I... Oh, teruk bat. Habis pisang. Oh, ni effect review ya? Oh, ni lah review dia. Okay, I did not think they are very few game. Ah, si, kau kena beli game banyak. Oh, ni lah. Oh, kita kena tengok by ni lah. Ah. Okay, sekejap. So, sekarang... Sekejap, ada orang kau boleh lapar. Aku je lapar kan? Cepatlah beli je. Lepak lah kau ni. Wow! Kita cari ni. Ah ni, kitchen. Betul. Jangan ni. Jangan ni. Ah dah, kitchen dah terus buka. You need to hire chef. Okay, hire chef ha. Kod. Okay. Dah rem belum? Dah. Dah kod. Kod lah. Tu. Tak ada tu. Dah rem lah. Okay dah. Jun. Wah, kitchen. Kitchen jual macam-macam ah. Hai ah. So, ah, ah, chef, hai. Oh, dah siap dalam. Ah, mana makanan? Hello. Oi, mana makanan aku? Kau jangan sampai aku mengamuk, aku tiba kau. Tu. Ah. Apa? Kan. Order lah tu kau. Mungkin kau kena order dekat komputer lepas tu makanan akan dia hantar ke situ. Apa ah perangai? Lah, abang. Lain macam pisau dia. Oh, nak buat. Kak, okey kak. Weh, kak. Okey. Teori-teori. Woi, bapak. Woi, 154. Nice ah. Oh, okey ah. Boleh tukar kursi ah. Aku nak jual kursi ni. Tak, aku nak review dulu. Review apa yang orang tak nak? Apa yang masalah kat aku punya company ni? Woi, chef, man. Macam best eh. Sekejap, apa masalah company aku? Sekejap, eh. My store. Dia api. Kisang. Padahal komputer ada satu je tau. Itu lah. Sekejap, diorang nak game, diorang nak game. So, diorang nak game lebih. So, kena beli... Dah beli. Beli apa? Apa lah? Atas selit.
Oi, cyber bunker. cyber bunker. Game baru. Game baru kan? Kan. Lepas tu Minecraft. Eh, betul. So dia nampak, dia nampak sonok kau dengar pacik macam sonok. Weh, sampai menangis dia main. Ini apa ni? Gila lah. Burger. Eh, bodoh. Siut kau buat apa, bodoh. Tak, tadi business, aku dah buat business dah okey dah. Weh, pencuri. Mana best boy aku? Dia tembak apa? Dia tengah nak masuk. Bantai dia. Dah, pergi bantai dia sebelum dia masuk. Ah, tu nampak dia tengah lari. Astagfirullah. Biar seminggu esok ada bulan dia. Itu lah. Boom. Wosh. Ya. Wow. Lama handsome, bye. Siap ada RGB. Ah, RGB? Tak ada. Hai. Dan sekarang tak ada orang datang kedai aku ni. Aku tahu dah buat apa. Tengok set up kau. Tak, aku tahu aku dah buat apa. My favorite review ni. Review. Tapi fake review dia bagi 3 komen dia. Wesh, very pleasant place. Oh yo, kau dah beli ke? Dah beli lah. Satu je. Mana? Tak ada button apa-apa boleh tanya pun. Tak ada. Cik kita makan. Ini boleh buy terus. Oh, buy li. Oh ni makanan. Ah. Ni. RM1 satu. Weh, ada sup. Sup Campbell lah. Itulah. Cantik, aku dah kenyang. Dah makan. Oh, sedap buat kerja. Dah, sekarang baseball bat tu sebab aku nak simpan. Aku standby. Sebab ada malam. Ada yang malam. Malam orang nak masuk. Terjengkit-jengkit. Haa, kuih. Oi, aku sepuh kepala otak ni. Kau tak boleh duduk diam ke? Ya Allah. Ya Allah. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Pop. Ya, kak dia macam nak datang lah. Kena faham. Lepas ni, next video cepat kita. Cepatlah bang. Dah pukul 9 ni nak tutup dah kedai. Cepatlah. Apa main lama-lama ni? Dah. Next video nanti kita pasang lagi PC kat sini. Ini kat sini. Kalau boleh pasang depan juga. Oh, bawa orang boleh tengok. Pemandangan dinding yang... Game, hantar berapa dia bayar? Butter, berapa dia bayar? Dia tunggu dia keluar. Kau tak balik. Ui, 400! Wah, 400! Bapak dia! Okay, lah, kau isi apa weh? Isi paling charge paling mahal dalam dunia. Okay. So guys, sampai di sini saja video pada hari ini. If korang suka video ni, korang boleh like video ni. If korang suka channel ni, korang boleh subscribe channel ni. Dan kita akan jumpa lagi dalam video datang. Bye bye. Assalamualaikum. Thank you zombie. Kembali rumah. Yo. Ini open. Save lah. Boleh save lah.